saya ingin bersama-sama dengan tuan-tuan untuk mengingatkan dan menyegarkan semula keyakinan kita terhadap zikir atau tarekat yang kita amalkan selama ini. Kerana dalam sejarah orang bertarekat ramai, sesudah beberapa tahun ramai yang meninggalkan tarekat yang diamalkan. Sudah diamal banyak tahun, senyap-senyap tinggal, senyap-senyap tinggal. Murid-murid Imam Ishaq pun tidak kurang yang meninggalkan tarekat, senyap-senyap tinggal, senyap-senyap tinggal. Jadi orang bertanya kepada Imam Ishaq, apa hukum orang bertarekat ini ditinggalkan tarekat? Dia sudah beramal 2-3 tahun atau lebih lama, 3-4 tahun atau dah 10 tahun, tiba-tiba ditinggalkan. Kata Imam Ishaq, kalau orang kafir, kalau orang kafir itu mati dalam kafir, dibandingkan orang kafir masuk Islam, sesudah Islam berapa tahun dia kafir balik. Kafir yang nombor 2 ni, ni lebih teruk. Jadi begitulah, orang tak bertarekat sampai dia mati, berbanding orang bertarekat 5-6 tahun ditinggalkan tarekat. Ini teruk. Tuan-tuan boleh faham tu? Tafsirkan dah apa nak tafsirkan. Maknanya kalau kita dah bertarekat, amalan dah betul, kita tinggalkan, berdosa. Macam mana dosanya? Wallahualam lah. Tapi cuba kita malam ni tengok lebih jauh, macam mana. Tapi yang pastinya berdosa. Kenapa? Bukan saja dia berilmu tidak beramal, tapi dah tak dipercayai. Berilmu tak beramal pun sudah dosa besar. Imam Syafi'i tak salah, ataupun ulama lain ada buat syair, fa'alimun lam ya'mal bi ilmihi mu'adzabun qabla mu'abbidis wasan. Orang yang alim tidak beramal dengan ilmunya. Tahu tarekat dia tak mau, dia tahu sembahyang dia tak mau sembahyang, dia tahu puasa tak mau puasa. Lam ya'mal bi ilmi, tak mau beramal dengan ilmunya. Mu'adzabun, dia akan menjadi orang yang diazab sebelum penyembah berhala diazab. Mana dosanya teruklah. Itu berilmu dia tak mau amal. Ini berilmu dia dah amal bertahun, lepas tu dia tak percaya pula, dia murtad daripada amalannya. Ini dosanya besar, tapi besar mana tak tahulah. Tapi tentulah ini di antara orang-orang yang dibenci oleh Allah. Dah tahu, dah beramal berapa tahun, tiba-tiba ditinggalkan. Macam-macam sebab lah. Mungkin jumpa orang Wahbi, orang Wahbi itu pandai, dia kelentungnya percaya pada Wahbi. Jadi pada malam ni tuan-tuan, kita segarkan keyakinan kita tentang amalan tarekat. Kita mulakan tinjauan kita dengan memahami ayat 205 surah Al-A'raf yang saya bacakan tadi. Al-A'raf ke Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin.
hendaklah kamu, asalnya hendaklah engkau ya Muhammad sebut dan ingat nama Tuhanmu Allah di dalam hatimu, dalam keadaan hatimu benar-benar tunduk merendah diri kepada Allah, menghina diri kepada Allah, dan merasa takut kepada kebesaran Allah, tanpa ada suara sepanjang masa siang dan malam. Wala takum minal ghafilin, ya Muhammad, kau jangan jadi orang yang berhati ghaflah. Ayat ini memerintahkan Nabi berzikir dalam hati Allah, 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 Allah. Dalam keadaan hati Nabi macam mana? Dia tawaduk kepada Allah. Jadi orang yang tawaduk kepada Allah, merendah betul-betul jadi hamba Allah, dan juga takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebutan ingatan tadi tanpa ada suara sepanjang masa. Bil gudui wal asal itu maknanya sepanjang masa siang, sepanjang masa malam. Kalau kita buka tafsir Fakhrul Razi, tafsir Al-Kabir disusun oleh Syekh Fakhrul Razi kata bil gudui wal asal itu, gudu itu pagi mewakili seluruh hari, asal itu mewakili seluruh malam. Maknanya Nabi disuruh zikir Allah, Allah dalam hati itu sepanjang masa siang dan malam. Wala takum minal ghafilin, ya Muhammad, engkau jangan jadi orang yang berhati ghaflah. Pertama tuan-tuan, bagi Nabi Muhammad wajib berzikir Allah, Allah, Allah dalam hati, tak ada suara, sehingga hati Nabi betul-betul tawaduk kepada Allah, takut kepada Allah sepanjang masa. Ingat tu 24 jam, ya. Dan inilah cara, satu-satu cara yang diajar oleh Allah kepada Nabi Muhammad macam mana nak menghilangkan hati ghaflah. Betul tak? Jadi timbul sekarang tuan-tuan, asalnya diwajibkan kepada Nabi Muhammad zikir Allah, Allah, zikir hafi dalam hati itu asalnya diwajibkan ke atas Nabi Muhammad. Wadkur Rabbaka, akan ada kalimah ka tu engkau. Tapi tuan-tuan, Syekh Fakhrul Razi kata, walaupun sebab ayat ini diturunkan, ya, kerana Nabi Muhammad, tetapi lafaz itu, ya, meliputi juga, lafaz perintah itu meliputi juga seluruh umatnya. Maknanya kewajipan berzikir dan hati Allah, Allah, Allah itu meliputi seluruh umatnya. Ini bukan cakap saya. Kata siapa? Syekh Fakhrul Razi dalam kitab tafsirnya, kitab tafsir Al-Kabir. Bukalah sana. Saya berani bercakap sebab saya dah baca. Dia kata walaupun asal kewajipan ini ditujukan kepada Nabi Muhammad, tapi lafaz ini menunjukkan kewajipan juga ke atas umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila kita belajar tarekat Naqsabandi zikir Allah, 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 Allah ni, kan kita sudah dapat menyempurnakan perintah Allah. Walaupun masa bai'ah kita tak ingat pun tu. Jadi kita sudah dapat menyempurnakan perintah Allah kalau menurut pandangan Syekh Fakhrul Razi, zikir dalam hati Allah, Allah itu wajib, ya. Katalah sunat pun sudah dapat menyempurnakan perkara yang sunat. Kita tak sedar. Ada tuan-tuan dulu ambil bai'ah ni, yang Naqsabandi ingat ni ke? Tak ada, saya pun tak ingat. Orang kawan ajak berzikir tarekat Naqsabandi, baik saya ikut. Lama-lama
rupanya menepati perintah Allah, zikir Allah, Allah, Allah. Katalah wajib, kita sudah menyempurnakan kewajipan. Katalah sunat, kita juga sudah menyempurnakan perintah yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, dengan sendirinya bila kita beramal dengan tarekat Naqsabandiyah ni, yang keduanya kita dapat amalan yang bila kita amalkan boleh menghapuskan ghaflatul qalbi. Boleh apa? Menghapuskan lalainya hati. Kan bagus tu, sangat bagus. Aku ni lalai sajalah, macam mana nak buang? Zikirlah dalam hati Allah, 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 Allah. Wala takum minal ghafilin. Inilah satu-satu amalan yang Allah ajar kepada Nabi dan juga ditujukan kepada kita, yang boleh dan mampu menghilangkan ghaflatul qalbi. Wala takum minal ghafilin. Yang berarti kalau siapa tak berzikir nanti Allah, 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 insya-Allah hatinya lalai. Insya-Allah hatinya lalai.